pendahulu keseluruhan kategori Wira KBS Muhammad Sharifuddin Azman berpeluang untuk bergelar juara keseluruhan sekiranya muncul juara perlumbaan pusingan ke-9 kejuaraan Cup Prix AAM Malaysia Petronas di Jempol Negeri Sembilan Sabtu dan Ahad ini. Pelumba Idemitsu Kozi YAM Honda Racing Muhammad Sharifuddin Azman kini mendahului kedudukan dengan 133 mata, terikat sama mata dengan Muhammad Daniel Syahmi namun memiliki kelebihan jumlah 3 kemenangan. Namun Daniel bakal terlepas aksi di Jempol minggu ini. Akibat kecederaan akan memberi peluang lebih terbuka kepada Sharifuddin untuk meraih kemenangan ke-6 berturut-turut pada musim ini. Satu-satunya pelumba yang masih mampu memberikan cabaran ialah Muhammad Alif Ashraf Tahiruddin yang kini berada di kedudukan ketiga dengan 112 mata. Seandainya pelumba Petronas Perintah Yang Maha itu mampu menjuarai perlumbaan minggu ini. Bagi Muhammad Sharifuddin, beliau hanya perlu fokus di Jempol nanti.